Assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah kita dapat bertemu lagi hari ini Alhamdulillah Allah panjangkan umur kita sehari lagi Dapat bertemu lagi hari ini 11 hari bulan Jun ya. Dah hampir ke setengah bulan dah 11 hari bulan Jun Tahun 2025 Terima kasih kepada yang semua yang sudi meluangkan masa bersama saya hari ini Dan um, hari ini saya nak cerita sikit pasal uh, Iran eh, bagi amaran keras kepada Israel dia akan serang balas serang loji-loji ataupun um, lokasi-lokasi nuklear Israel lah tapi sebelum tu saya nak uh, mulakan dengan uh, cerita bola sepak dulu ya uh, bola sepak sukan nombor satu negara ya uh, saya ni bukanlah pemain bola sepak yang handal ya. saya main badminton main boxing ya boxing tapi saya ikuti perkembangan bola sepak ni sama macam orang lain juga dah 50 tahun lebih ya dan uh, semalam Uh, negara kita pasukan harimau melaya ataupun uh, harimau kacukan <laughs> ataupun yang ada gelar harimau jadian eh uh, sebab ramai eh sampai 9 orang pemain naturalisasi eh import berluar yang ada kena menenalah kononnya dengan dengan uh, ada keturunan sekala malaysia ni yang berjaya membelasah vietnam 40 eh uh, saya ada orang nak pergi tiket free pergi tengok kat stadium saya tak pergi sebab apa Malah nak tengok. Saya nak tengok anak jati Malaysia main. Tapi saya tengok juga live lah. Tapi seronok juga lah ya. Quite a very good game. Ha, Malaysia belasah Vietnam 4-0. Ha, patutnya lebih lagi 6-0 ya. Sebab kita memang menguasai penuh perlawanan tu. Dan uh, sebelum tu saya nak tunjuk satu video ya. Video. fucking football and this fucking country. <laughs> ya, kita mulakan dengan cerita bola sepak dulu eh. Uh, saya banggalah walaupun saya tak berapa setuju eh, uh, dengan dengan uh, dengan uh, polisi uh, FAM menurunkan 9 orang pemain luar lah bagi saya. Dia guna nama naturalisasi tapi bagi saya itu tetap import jugalah. Eh. Tetap import jugalah. Saya lebih suka tengok eh, mana-mana uh, negara boleh betul ke tengok pemain anak tempatan lah, ya, anak tempatan ya. Tapi ada pro and cons dia lah ya. Uh, kalau tapi untuk jaga masa panjang tak pakai lah. Untuk jaga masa pendek ni untuk mengikir bakat-bakat baru lah. Tapi itu kita ulas lain kali lah. Dan ya. uh, tapi saya juga nak ucapkan tanya kepada um, pasukan Jepun ya, uh, pasukan Jepun yang semuanya diwakili oleh pemain-pemain tempatan, anak jati Jepun yang telah mengalahkan pasukan Indonesia 6-0. Walaupun pemain uh, pasukan Indonesia itu dibarisi oleh 8 orang pemain naturalisasi. Ah, ini dia. Ah, pasukan Jepun eh. Ah, 6-0. Ah, dan pasukan Jepun berjaya layak ke piala dunia tanpa pemain luar. Dia berjaya layak uh, pasukan Korea Selatan pun macam tu. Berjaya layak uh, ke piala dunia tanpa pemain luar dan berjaya mengalahkan pasukan Spanyol, eh 2-1 dan meng mengalahkan pasukan Jerman juga dulu ada tempat kita dulu ya. Eh. Ha, jadi saya kita saya lebih cenderung kepada membangunkan bola sepak tempatan ya anak tempatan tapi boleh ambil jurulatih daripada luar ya ha, kita belajar kita macam dululah kita hantar anak-anak kita belajar di luar negara sebab kita nak menimba ilmu ya. tapi janganlah sampai nak player pun nak import eh ya. ha. dan dari segi import mengimport ni bahaya mengharapkan barangan import ni, ya terutamanya barangan yang kita boleh buat sendirilah ya Uh, macam token kasut tu boleh buat sendiri tak payah import lah, eh. Nah, Sekiranya ada perubahan mendadak dari segi bekalan luar kita akan terkapai-kapai ya. Eh. Uh, dan uh, ber terlalu bergantung kepada benda import ni memudaratkan kadar tukaran mata wang kita. Banyak duit keluar daripada duit masuk eh. Kita ambil player dari luar kita bayar duit kita keluar. Eh. Kita sepatutnya export player Ah eh. uh, macam Korea tu ada eh. export player main dekat uh, English League ya. Ah eh. uh, macam tu bagus eh. Uh, dan dan sangat terdedah kepada tarif dan cukai lah kalau kita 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 import banyak barang ni ya. Ha, boleh menyumbang kepada trade deficit atau imbangan perdagangan kita. Ini tak bagus lah untuk negara kalau kita banyak sangat import. Terutama sekali benda-benda yang kita boleh buat sendiri ya. Negara lain dah buat bom sendiri, dah buat senjata sendiri, dah buat drone sendiri, dah buat nuklear sendiri. Kita benda-benda macam ni pun nak import lagi ya. Stokin pun nak import lah. Ya. Kalau setengah produk tu mungkin okay, okey lah ya. Contohnya macam Singapura Dia tak cukup tanah tak cukup tanah nak buat cucuk -cucu tanam. Ya. Jadi dia import lah bahan makanan. Eh. Ya. Ini kita benda yang tak, tak payah import, tak payah import lah. Ya. Ini semua yang nak import, budaya yang import lah. Ya. Ha. Eh. Negara lain pun dah nak pakai bahan sendiri. Negara kita ni ahli sukan pun nak kena import Eh. Ya. Jadi kita boleh latih sendiri, ambil jurulatih luar. Eh. Ya. Okey lah, kalau ambil setakat ambil daripada jurulatih luar tak apa. Macam Korea, Jepun dia memang ambil eh, ya, jurulatih luar bangunkan daripada peringkat akaumbi daripada peringkat sekolah-sekolah dan uh, itu sama juga macam kita hantar guru-guru kita keluar negara ataupun pelajar-pelajar kita keluar negara lah, timba ilmu eh tapi sampai kalau player nak ambil import ni sayalah eh, tak apa-apa syok menang syok sendirilah, ok itu saja pasal bola sepak uh, kalau setuju tak setuju boleh komen eh. uh, boleh komen, dan uh, saya hangat amat menghargai komen tuan-tuan dan perempuan uh, dan kita boleh bincang pada live terusnya eh uh, kita beralih kepada tajuk hari ini, Iran bagi amaran keras kepada Israel. Wah, makin berani Iran ya. Dia kata Iran mengumumkan, baru saja lepas, baru sebelum tu dia mengumumkan, dia baru saja gantung mati sembilan orang anggota Daesh ya, ataupun ISIS lah ya, yang membuat serangan ke atas beberapa lokasi di Iran. Ya. Dia orang ini ditangkap pada tahun 2018. Jadi setelah tujuh tahun dibicara, bicara, bicara semua, dia kena hukum mati ya. Jadi, uh, tapi Iran ni, ya, dia kalau tangkap spy, ya, dia senyap je. Ya. <laughs> dia gunakan sebagai double agent. Ya. Jadi rundingan, ya, Salah satu sebab eh, kenapa ha, uh, Iran bagi amaran kepada Israel ni sebab Israel ni dia kata kalau rundingan ni gagal lah eh, rundingan nuklear di antara Amerika Syarikat dengan Iran ni gagal lah eh. gagal maknanya kalau Iran tak ada dengan cakap Amerika Syarikat lupuskan habis program nuklear dia eh program untuk untuk buat ubat pun tak boleh program nuklear untuk buat tenaga elektrik pun tak boleh eh ha nak dengar cakap dia itulah maksud dia kalau gagal eh maknanya Iran berjaya dapatkan apa dia nak dia akan serang um, serang uh, uh, Iran eh, serang Iran. Ha, tapi kalau dia serang Iran tu saya rasa Amerika akan bantu juga lah. Dua-dua ni ya. Ha. Anjing-anjing ni lah ya. Ha. Jadi rundingan Amerika dan Iran memang telah menemui jalan buntu sebab apa? Antara permintaan Amerika yang tak mau dipenuhi oleh Iran, yang Iran kata pergi mampu lah. Ialah pertama ya. Dia kata kau tak boleh ada langsung loji nuklear. Ha, lagi nuklear. Iran ada ha, loji lagi nuklear. ah ha, dan kau tak boleh simpan kau punya yang uh, uranium yang sudah proses sampai 60% tu sebab tu dekat-dekat nak sampai senjata tapi Iran berkeras dia kata mengikut undang-undang antarabangsa ha, dia ada hak nak proses sampai 90% pun ha, selagi dia tak buat senjata nuklear ha, dan dia nak simpan yang 60% tu sebab apa kalau buat perjanjian takut Amerika ha, mungkin janji ya ha, mungkin, ha, mungkin janji sebab Amerika dah mungkin janji banyak kali eh, banyak kali ha, dia dah sign pun lihat nak, nak melepaskan sekatan ekonomi ke atas Iran eh ha jadi dia leverage lah ya. Ha, jadi nampaknya dunia ingat akan gagal sebab apa Iran cakap pergi mampu lah kau, kau nak serang-serang lah aku dah bersedia ya. Dan baru-baru ni Israel ada hantar uh, uh, kapal terbang ni, kapal terbang pujol ni nak test tengok uh, sistem pertahanan Iran ni. Tapi 100 km sebelum sampai ke Iran dia dah kena lock lah. Eh. Mana ni dia patah balik eh. Ha, F-35 dia yang dikatakan tak boleh dikesan kesan radar tu, radar Iran boleh kesan. ya. Eh. Ha, jadi Iran tolak cadangan Amerika dan nampak gayanya nampak gayanya mungkin kalau Amerika tak serang Israel akan serang eh akan serang. Jadi Iran ni pula dia telah mengumumkan eh ha? dia dah tahu lamalah eh dia telah mengumumkan yang dia sebenarnya telah berjaya mencuri eh, eh lebih 2000 dokumen eh, berkenaan dengan lokasi-lokasi dan program-program nuklear Israel eh. Nah, Iran ni pun ada hantar ejen-ejen dia dekat Israel eh. Ah ejen dia orang Yahudi juga eh? bukan setakat orang Iran saja belot jadi ejen Israel, orang Israel pun ada yang belot, ramai yang belot pasal duit nak jadi ejen-ejen -agen kepada Iran dan berjaya mencuri. Maklumat yang sangat penting, uh, ada nak announce eh. Tapi kenapa eh? Kenapa Iran ni dia announce, diumumkan yang dia berjaya mencuri uh, apa ni dokumen-dokumen uh, berkenaan dengan strategi dan uh, uh, tempat-tempat logistik um, Logi-logi nuklear uh, Israel ni. Sebab apa dia nak bagi tu Israel, kalau kau serang aku punya logi nuklear, aku pun boleh serang logi nuklear kau dan dia dah buktikan yang dia ada peluru berpandu hypersonic yang boleh sampai ke, ke, ke sasaran eh. Ha, dia akan serang besar-besaran uh, dan. dan kalau terjadinya serangan ni memang lingkup lah eh. Ha, tapi dia sebenarnya dia sebagai deterrent, dia tak nak Israel serang dia. Kalau kau serang aku, aku tak boleh buat apa. Aku terpaksa serang kau. Kau fikir dua kali, kau fikir tiga kali, fikir seratus kali. Ha dia ada eh dia ada dia, dia telah dedahkan satu dua maklumat yang dia kenal, yang menunjukkan maklumat tu betul eh uh, Israel agak takut jugalah eh dia fikir banyak kali jugalah sebelum nak serang Israel sebab apa Negeri dia kecil kalau dia kena serang logi nuklear dia meletup lingkup habis satu Israel tu eh uh, jadi pilihlah jadi cadangan Amerika kepada Iran yang dia tak boleh terima ni dia kata kat Iran kalau engkau nak uh, ada bangunkan nuklear untuk buat perubatan dengan logi, engkau boleh bangunkan bersama dengan aku eh dia nak tumpang sekaki nak duit Ha, dengan Saudi Arabia dan pembangunan logi itu dikena buat di Saudi Arabia. Iran tak nak. Ha, Iran kata ha, dia patut dia dicadangkan pula ha, tapi Iran pula dah buat perjanjian ha, nak ada 8 logi nuklear kerjasama dengan Rusia untuk kegunaan perubatan dan tenaga elektrik. Ha, Iran ni pun pandai. Dia buat joint venture lah ha, buat logi-logi nuklear ni dengan Rusia supaya ha, itu boleh mengekang ha, serangan daripada Israel atau Amerika sebab apa? Rusia mesti nak jaga kepentingan dia. Ha. Ha, dia, dia tarik Rusia lah. Ha dan Iran berkeras nak simpan sendiri uranium yang dia dah sudah proses ke tahap 60% tu. Sebab apa? Itu sebagai insurans eh. Kalau kau serang aku, aku buat senjata nuklear eh. Tapi ramai eh, ramai juga penganalisa antarabangsa yang mengatakan Iran sudah pun mempunyai senjata nuklear. Ha, ada yang kata empat, ada kata 5, ada yang kata 6 biji senjata nuklear eh. tapi dia senyap saja, tak nak bagi tahu eh. Jadi Trump setakat ni belum lagi bagi kata putus ya. Eh. Sama ada nak menyambung rundingan atau berhenti rundingan. Kalau dia Trump kata okey, tak nak tak nak nego lagi dengan Iran ni, ataupun rundingan yang menemui jalan buntu, besar kemungkinan, besar kemungkinan Amerika akan serang ataupun mungkin Israel akan serang. Jadi, bila-bila masa saja, peperangan boleh meletus yang boleh melibatkan perang nuklear. Kalau dia serang, Iran serang loji nuklear Israel, dah jadi perang nuklear dah. Ah dan ramai yang akan masuk campur. Eh. ah dan lengkup, eh. Iran dia boleh hidup lagi lah. Negara dia besar. Eh. Negara dia berpuluh kali ganda besar daripada Israel. Eh. Israel ni kalau kena satu lojur nuklear ingat lah. Tapi itulah yang kesiannya dengan orang Palestin sekali yang kena. Eh. Ya. Ha. Tapi uh, Trump sekarang ni mengikut pakar-pakar geopolitik dunia teragak-agak nak serang Iran sekarang ni. Sebab orang, ha, tapi orang sekeliling dia tu ya, yang rata-rata ni anjing-anjing Zionis ni, yang anjing-anjing Zionis ya, yang dah makan rasuah dengan IPAC ni, beria betul nak mendesak Trump ni untuk serang Iran ataupun bantu Israel serang Iran. Ya. Israel kononnya dah berhenti dia lah. Nah, kita tengok apa jadi. Saya rasa Iran memang dah bersedia. Jadi Trump tak mau jadi macam serangan dua bulan lepas lah. Eh. Dia tak mau nasib Amerika ni jadi macam serangan dia ke atas Yemen selama dua bulan ha, dengan lebih daripada seribu serangan udara. Ha, tapi walhasil balik asal lah. Eh. Maksudnya tak ada hasil Eh. Ha, tak ada hasil. Buang duit yang berbilion-bilion -ber -ber dolar. Eh. Jadi kalau serangan ke atas Iran gagal, ha, gagal untuk mencapai objektif. Objektif dia ialah untuk memusnahkan logi nuklear Iran. Kalau tak berjaya memusnahkan loji nuklear Iran, tak berjaya membunuh pemimpin-pemimpin uh, Iran yang besar eh. Ya. Maknanya tak, tak apa objektif eh. Buang duit je. Ha jadi itulah yang dipikirkan, eh. Bakar duit saja berbilion-bilion ha? dan mungkin kesan ekonomi ke atas berat, uh, beratus bilion kalau Iran ha? yang dia dah ancam lah, dia akan tutup Selat Hormuz tu. Kita tahu eh. Yang perdagangan minyak ni minyak daripada negara Arab ni ha? hampir 30% lalu Selat Hormuz ni. Ah ha? jangan kata 30% bekalan minyak dunia kalau setakat 10% pun dah lingkup ekonomi dunia. Eh, ini kata lagi dekat 30% eh. Jadi hanya ada satu kaedah saja eh, yang yang membolehkan Amerika ni berjaya memusnahkan loja nuklear Iran iaitu dengan menggunakan senjata nuklear eh. Tapi eh, penasihat ah eh, pada Trump atau eh, dan juga juru runding ke Amerika itu Steve Witkoff ya eh, yang menjadi penasihat Trump dan juru runding yang dipercayai oleh Trump eh berpendapat ya eh, yang penggunaan senjata nuklear ke atas Iran akan memberi kesan yang sangat buruk kepada pasaran saham, pasaran modal, market lah ya, serta ekonomi dunia keseluruhannya. Memang betul lah ya. Dan ini satu game yang akan mencetuskan perang dunia ketiga dan akan membawa disaster yang besar lah ya. Ah ha, dia mengingatkan Trump lah ya. Dia ni orang yang waras sikit lah ya. Ha, dah lah sekarang dekat Amerika ni, LA ni ada rusuhan antara pendatang asing Mexico ni yang sedang berlaku ya. Kita tahu orang lah Mexico ni lebih daripada 10 juta orang Mexico di di Amerika, eh, di Selatan Amerika. Dan polis dah tak boleh handle sampai Trump kena minta bantuan National Guard eh. Ah uh, National Guard eh. dan dia kata kalau National Guard tak boleh handle dia panggil Marine pula ya. Eh. Jadi ada ada banyak eh uh, kehuruharalah dalam negara Amerika ni. Jadi Trump nak hantar 10 juta eh. Sebab apa? Trump ni dia nak hantar 10 juta orang Mexico ni balik ke Mexico eh. Amak uh, ya. 3000 orang sehari. Kalau 3000 orang sehari tak berapa tahun nak habis waktu eh. <laughs> Batu orang Mexico ni barah eh. tapi itulah berbelas uh, juta berdatang asing tu di Amerika ni dia menyumbang kepada ekonomi Amerika eh, lebih kurang dalam 1.7 trilion sebulan kalau hantar, eh setahun eh. dia menyumbang kepada 1.7 bilion setahun kepada ekonomi Amerika dan dia juga membantu industri-industri Amerika eh. uh, kalau dia hantar balik semua akan lingkup juga ekonomi Amerika sebab apa dia, banyak pekerjaan-pekerjaan yang dekat sana yang orang Amerika dah tak nak buat eh. uh, bergantung kepada orang Mexico ni macam kat sini lah banyak kerja yang kita orang Melayu sini orang Malaysia tak nak buat eh Bangla yang buat. Eh. Jadi kalau kita hantar semua sekaligus balik, lumpuh juga ekonomi kita lah. Ya? Eh. Jadi kesan perang ni, ha? Eh, seperti yang saya cakap tadi, kalau Amerika betul-betul nak musnahkan loji-loji nuklear Iran yang jauh dalam bawah tanah ni, dia terpaksa gunakan senjata nuklear. Mungkin bukan senjata nuklear yang besar lah. Mungkin strategic nuklear weapon dia pakai, yang kecil sikit ya. Eh. Ha, tapi kalau dia dah start guna senjata nuklear, saya rasa Iran pun akan start attack dengan nuklear dia ataupun attack loji-loji nuklear Israel. Eh. Ha, dia tak boleh attack tempat lain, eh. kena attack Israel juga. Jadi, diorang ni fikir banyak kali, ini akan jadi satu perang nuklear. Dan kalau terjadinya perang nuklear, kesan nuklear ke atas Iran amat dahsyat. Kesan nuklear atas Israel, maknanya akan ganap lah Israel. Ya. Tak adalah betul lah. Ya. Dan kesan ekonomi juga dahsyat. Ya. Kalau selat Hormuz tu ditutup. Dan Iran dia bagi amaran. Ya. Pertamanya dia bagi amaran, dia akan serang segala pengkalan-pengkalan tentera Amerika di negara-negara Teluk. Dia akan serang negara-negara yang mana bersekongkol bagi ruang udara kepada Amerika untuk serang dia ataupun kepada Israel untuk serang dia. Jadi bagaimana dah? Dia orang ni pun tak nak. Eh? Dan negara-negara teluk sekarang ini telah memujuk Iran. Eh? Amerika jangan serang Israel. Eh, jangan serang Iran sebab apa? Itu akan melibatkan dia orang juga. Dan dia dia akan serang logi-logi nuklear Israel. Eh? Tak ada tempat lain nak serang. Dan dia akan tutup selat Hormuz. Dan ini akan mendatangkan satu malapetaka yang dahsyat pada dunia. lah. Eh? Pertamanya ialah akan berlakunya perang nuklear. Keduanya akan melibatkan kelumpuhan ekonomi dunia yang akan melibatkan kita juga. Jadi sama-sama kita tengok. Kita tak boleh buat apa. Kita tengok. Eh. Tapi harap-harap Israel lingkup. Lah, eh. Lingkup usnah. Ah, lingkup Orang, orang Palestin ada berjuta-juta lagi di, di Mesir, di Lebanon, di Jordan, eh. di Saudi Arabia pun ramai juga. jadi yang menjadi tanya-tanya yang menjadi tanda tanya dunia sekarang ni ialah Adakah Rusia dan China akan masuk campur secara langsung sebab kita semua dah tahu eh orang semua tahu Rusia membekalkan sistem pertahanan udara eh ah, China membekal ah, membantu dengan sistem satelit dia untuk membantu Iran dan juga Rusia dah hantar 300 peluru berpandu eh hypersonic ke um, Iran ya eh. Iran ada sendiri tapi dia dah hantar ah, jarak dekat jarak sederhana semua yang mana boleh hantar Israel ni dan juga dia dah hantar 2000 orang teknisian ataupun askar yang mengendalikan sistem pertahanan udara Iran. Mana dia dah ready? Bukan saja sistem pertahanan udara dah ready, dia punya angkatan laut dah ready, dia punya drone dah ready, dia ada drone carrier dan juga water drone dah ready, dia punya submarine dah ready untuk kawal selat Hamas ni ya. Dan mungkin dia akan pakai periuk-periuk api lah ya. Ha, yang seperti yang digunakan oleh Ukraine lah. Ya. Ha. Jadi persoalan sekarang, adakah China akan masuk campur secara langsung? Adakah Iran akan masuk, ini ni, Rusia akan masuk campur secara langsung sebab apa? Mereka ada kepentingan dekat sana. Rusia sedang uh, Rusia sedang buat highway ya eh, nak terus ke Iran. Uh, China pun nak buat highway terus ke Iran ya eh. daripada Pakistan lalu Pakistan ke Iran. Rusia pun nak buat highway nak buat perdagangan sebab apa? Dia nak shortcut eh ah ha, shortcut ke Iran. Jadi dia ada kepentingan uh, infrastruktur di Iran dan juga Rusia dah tanda tangan ni dengan Iran nak membina 8 loji nuklear untuk jana kuasa elektrik dan juga perubatan Asetop eh, perubatan. Jadi dia ada kepentingan dekat sana. Jadi kita tengok Amerika jani kalau dia kacau juga Maknanya mungkin eh, mungkin eh, Rusia dengan China akan terlibat secara langsung sebab inilah satu-satunya masa, satu-satunya kesempatan, satu-satunya cara dan satu-satunya peluang untuk mereka melemahkan Amerika ni. Sebab apa? Kalau Israel lingkup dekat situ, maka pengaruh Amerika habis di di di, dunia, di Timur Tengah lah, di negara Teluk lah. Satu-satunya setan tu patut dibunuh. Dan saya harap. Saya harap Amerika, Rusia dengan China akan ambil kesempatan ini untuk melingkupkan sama sekali Israel. Sebab apa? Dia orang ini menyusahkan dunia. Ya? Menyusahkan dunia. Dan sebab itulah saya nak perang di antara Ukraine dengan Rusia ini daripada dulu lagi. jangan berdamai. Biar dia perang terus. Sebab apa? Kalau berdamai, maknanya Amerika dengan Rusia ini akan berbaik-baik. Dan tak kuranglah kepentingan eh? Ya? Rusia untuk membantu Iran. Sekarang ni Rusia bantu Iran sebab apa? Sebab dia sedang berperang, bergaduh dengan Amerika. Dia kena ada pengaruh dekat sana. Eh. Jadi sila tinggalkan pendapat tuan-tuan dan perempuan. Eh. Apa pendapat tuan-tuan dan perempuan tentang peperangan yang akan berlaku ni. Yang yang ramai kata memang tak dapat dielakkan. Di antara Iran dengan Israel dengan Amerika ni. Tak dapat dielakkan. Eh. Dan sila tinggalkan komen, like, komen dan share. Amat-amat menghargai. Dan nak bagi tahu, nak bagi tahu lagi sekali yang saya Hari Jumaat ni, dah dua tiga hari lagi akan menghadapi tuduhan di mahkamah di atas uh, video saya yang menyuarakan pendapat masyarakat tentang isu uh, GISB yang mana anak-anak telah dirampas simpan mengalami tekanan jiwa dan juga perniagaan-perniagaan uh, franchise yang kena dengan GISB ni dengan orang-orang uh, business owner yang tak ada kena mengena ni rasa teraniaya. Eh. Jadi saya di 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 Jabatan uh, Kebah dan nak uh, alhamdulillah setakat ni uh, ada 8000 lebih uh, duit untuk um, bayar ikat jamin lah eh tapi kalau ikat jamin lebih daripada tu tak cukup lah jadi kalau kepada sesiapa yang menyumbang kepada saya tu saya ucapkan teramat uh, ribuan terima kasih dan juga uh, kalau yang nak terus menyumbang tu kok, kok tak cukup uh, uh, ni dia account number saya eh. Aha. terima kasih banyak-banyak tapi cukup tak cukup saya akan hadirkan diri ke mahkamah eh. kalau tak kalau worst come to worst pun saya dah bersedia lah eh. bersedia untuk menghadapi apa saja uh, kemungkinan lah ya eh. uh, mahkamah session eh mahkamah session hmm, akan okay, mah empat kot Ah, ha, dekat uh, jalan duta tu. Uh. Ya. Yeah. Uh, ha, Malaysia Ya. Lah. Yeah. Silap tekan. uh. Ya, Den. Perang dah nak mula dah. Huh? Ha. Yeah, ya, betul. Ha, uh, Rusia dah terlibat secara tak langsung lah. Uh, kita nak dia terlibat langsung lah. Uh, betul. Iran dia, dia tak nak perang sekarang lah. Dia, dia kalau boleh. Tapi kalau dia serang, dia dah bersedia untuk menyerang. Dia, dia boleh nak kuatkan lagi ya. Eh. Uh, dia punya sistem drone dia, sistem uh, uh, peluru pandu dia. Dan dia belum uh, sedang menguatkan sistem uh, ni dia punya jet-jet dah, -jet, eh. dia punya tentera udara dia eh. dan dah, dia dah beli dah jet-jet uh, pejuang daripada Rusia ni, eh. yang canggih-canggih jadi satu saja jiran yang tak cukup ialah jet, -jet pejuang dia belum cukup tanggih lagi. Dia dah beli tapi belum training. Ha. Jadi kalau beli jet dia pun bukan boleh terus pakai macam pakai kereta. Dia kena kurang-kurangnya setahun nak training, pakai tactical semua barulah dia boleh boleh gunakan jet pejuang tu. Ya. Ha, dia kena training dulu. Ya. Aha. Dan okay esok 12 hari bulan ya, untuk pengetahuan semua ini kepentingan nasional akan tahu kita akan tahu sama ada use Yusof Router eh. Yang ramai orang percaya dia telah dianaya eh, wala oh, letak pistol tak dadah dalam kereta dia sama ada dia akan dipanggil membela diri ataupun mahkamah akan buang kes dan bebaskan dia dan saya rasa mahkamah akan buang kes bebaskan dia dan sama samalah kita berdoa untuk saudara itu dan saya percaya dia ni dianiaya ya dianiaya dianiaya oleh siapa tepuk dada tanya selera okey jadi terima kasih kepada semua yang bersama saya hari ini sudi bersama saya hari ini selama lebih daripada 20 minit InsyaAllah esok kita akan bertemu lagi pada 3.30 dan kepada yang ingin membantu tu boleh bantu, uh, ada akaun nombor kat sini uh, untuk uh, untuk kos duit lawyer saya dah bayar separuh. Ya. Uh, uh, dalam 3,000 lagi. Ya. Dan untuk duit kat jamin ni dah ada 8,000 lebih sikit. Ya. Kalau ada 10,000 sedap lah ya. Uh, okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih. Esok uh, ni hari Jumaat ni dekat uh, pukul 9 pagi di Mahkamah Session Jalan Duta. Eh. Uh, Mahkamah Session sekejap saya tengok. Uh, Lagu apa tu? Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.